Prabowo ni adalah lawan politik dia. Tapi selepas menang calon presiden, dia ambil Pak Prabowo ni jadi Menteri Pertahanan. Boleh kekal musuh sampai bila-bila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo semuanya, dimanapun berada, jumpa lagi bersama saya Mbah Dul Channel. Gimana kabarnya teman-teman semua? Semoga selalu dalam keadaan sehat, semoga selalu baik-baik saja, semoga dipermudah, diperlancar urusannya, aktivitasnya, dan semoga selalu dalam keadaan bahagia. Oke teman-teman, di sini ada video yang menceritakan tentang politik ya teman-teman, yaitu tentang pemilu yang ada di Indonesia. Di sini ada tokoh Malaysia menceritakan tentang politik yang ada di Indonesia. Dia memberi contoh Jokowi dan Prabowo. Dia bertarung hanya sementara saja, tidak sampai berlarut-larut. Dan di Indonesia tidak ada sentimen perkauman dan agama, beda di Malaysia. Oke teman-teman, untuk mengetahui lebih lengkapnya, lebih jelasnya, yuk kita sama-sama dengarkan ulasan dalam video ini sampai habis. Oke yuk. Syaril, kenapa Indonesia ini penting kepada kita? Satu, dia jiran kita. Kedua ialah dia negara keempat paling ramai di dunia. Ketiga ialah negara majoriti Muslim, negara Islam yang Islam paling yang besar di dunia. Demokrasi kedua terbesar di dunia selepas India. India ya. Diaspora yang ramai di Malaysia. Diaspora yang ramai di Malaysia 2 juta, mungkin 3 juta. Tengok data apa yang kita pakai, berjuta-juta lah orang Indonesia yang ada di Malaysia ini. Dan dalam satu senario di mana akan ada perubahan kuasa besar di dunia, sudah tidak lagi hanya berpaksi kepada Amerika Syarikat, hanya berpaksi pada Barat. Multipolarity, satu ungkapan dan istilah geopolitik yang guna pakai sekarang. Indonesia merupakan salah satu paksi kuasa di rantau ASEAN ini. Dan di sisi lain, mereka juga menyoroti demokrasi Indonesia dari sudut pandang mereka. Komen sikit tentang politik hari ni tapi politik antarabangsa. Tengok debat baru-baru ni. Jadi ini debat ketiga saya menyaksikan debat ini dalam TV, dan saya buat video, menerima tontonan lebih daripada 100,000 tontonan lah. Cuma nak share sikit komen komen yang ditulis ni lah. Politik matang, Indo debat, di Malaysia asyik tepuk atap je. Tuan-tuan, jadi Malaysia mereka dalam sekarang ni daripada parti yang berbeza, mereka ni ketiga-tiga ni, ada yang daripada parti PDI Megawati tu, ada yang daripada parti Nasional Demokrat Indonesia. Jadi mereka pun ada juga pertelingkahan. Tadi saya baru sembang dengan kawan saya, sahabat saya orang Indonesia, rakan semengajian saya. Jadi mereka pun ada juga pertelingkahan. Sekarang tambah-tambah sekarang ni dalam grup-grup WhatsApp, kumpulan dan sebagainya, pertelingkahan. Yang ni sokong Anies, yang ni sokong Pak Ganjar, kawan tu sokong Pak Prabowo. Tetapi mereka bergaduh masa pilihan raya sahaja. Jadi ni kawan saya cakap lah. Jadi ni sekarang ni bergaduh lah ni sehingga bulan Februari pemilihan. Tapi selepas keputusan telah dibuat, telah dipilih siapa yang menjadi presiden dan calon wakil presiden, selesai. Tak ada lagi dah politik-politik ni semua. Tak macam kita. Dah selesai daripada tahun 2022 bulan November, dah selesai. Kerajaan dah terbentuk dah. Masih lagi kemelut politik ni tak berakhir. Masih duk gaduh lagi. Masih duk dengar lagi. Mula-mula apa? Langkah London. Lepas tu langkah apa ke pula. Sekarang ni langkah Dubai pula. Langkah demi langkah demi langkah. Tak habis ya? Tak habis-habis lagi. Patutnya dah habis, selesai dah hari itu dah. Tak dengar dah langkah-langkah ni semua. Langkah ni akan dengar pada bulan November 2027. The next election. Ni baru dalam setahun lebih saja. Indonesia kalau pilih tu 5 tahun selesai. Politik tu dah habis dah. Masa untuk menjalankan tugas sebagai presiden dan wakil presiden, membangunkan negara, penyatuan semula. Pak Jokowi dahulu, Prabowo ni adalah lawan politik dia. Tapi selepas menang calon presiden, dia ambil Pak Prabowo ni jadi Menteri Pertahanan. Sebab apa? Nak kurangkan polarisasi tu, perpecahan tu nak kurangkan, bersatu semula. Pilihan raya dah habis dah, marilah kita bergabung semula demi Indonesia.
Ni semangat itu tidak ada pada kita. Tuan-tuan, tak ada semangat cintakan negara tu. Tak ada. Masing-masing dengan orang kata apa, nafsu syahwat masing-masing nak merebut kekuasaan, padahal orang kata apa, masa itu ketika itu telah tamat pada bulan November 2022. Jadi ini satu yang kita kesal lah dengan politik di Malaysia ni berbanding dengan Indonesia. Oh no! Siap. Sekarang politik baru. Tak boleh kekal musuh sampai bila-bila. Saya ambil contoh di Indonesia. Prabowo 2 kali lawan Jokowi. Dan undi mereka perolehi dekat. Hanya selisih tak sampai 5%. Jokowi lawan Prabowo lawan Jokowi. Hari mengundi selalunya saya ada di Jakarta. Selisihnya begitu dekat. Okey, Jokowi jadi presiden, dia menang. 4 tahun yang lalu, sekali lagi mereka lawan. Jokowi menang lagi. Tapi perkara yang mengejutkan dilakukan oleh Jokowi, dia undang Prabowo masuk dalam kabinet dia. Dia lantik jadi Menteri Pertahanan. Menteri Pertahanan Indonesia amat hebat. Karena di bawahnya dekat 1 juta ABRI, Angkatan Bersenjata Republik Indonesia, banyak hebat. Tapi Jokowi berani lantik musuh politik dia jadi Menteri Pertahanan. Selepas itu politik Indonesia begitu stabil sampai hari ini, pelabur asing masuk begitu hebat. Indonesia sekarang memacu ekonomi ke hadapan. Ini model politik baru. Yang dulunya kamu kalah, pembangkanglah sampai bila. Saya ingat beliau akan datang. Tapi Indonesia memulakan satu politik baru di rantau Asia Tenggara ini. Di negara jiran kita Indonesia sedang berlangsung pemilihan atau pemilu. Mereka, rakyat Indonesia, pengundinya lebih 100 juta orang. Hari ini masyarakat antarabangsa melihat Indonesia sebagai sebuah negara yang subur demokrasinya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ramai rakan-rakan kita buat lawatan ke Indonesia nak lihat sendiri proses pengundian di Indonesia. Mereka melihat bagaimana semua parti-parti yang bertanding, lebih daripada 10 parti yang bertanding di Indonesia, mereka diberikan hak sama rata dalam proses nak berkempen kepada rakyat, nak beri penerangan kepada rakyat. Semua calon-calon diberi ruang masuk dalam televisyen. Tak macam Malaysia. Sekejap-sekejap Najib, sekejap-sekejap Rosmah. Besok Najib balik, malamkan Rosmah balik. Tak ada orang lain. Tapi di Indonesia, calon boleh saja menggunakan media elektronik, media cetak. Mereka juga boleh menggunakan kemudahan-kemudahan yang ada. Mereka boleh berjumpa rakyat, berkempen, menyatakan visi, menyatakan polisi mereka. Tidak seperti di Malaysia. Mereka tak buat projek-projek segera ni. Macam di Malaysia, dekat-dekat nak pilihan raya, apa yang keluar? Ini projek Barisan Nasional. Naikkan projek ni. Masjidnya dah rasmi lagi kali keempat. Panggil Menteri Besar rasmi. Tapi ini tidak berlaku di Indonesia. Ya, Indonesia sebagai negara yang majemuk atau negara plural merupakan realitas dalam komunitas Indonesia yang tak mungkin dipungkiri ataupun dihindari. Bangsa Indonesia yang terdiri dari ribuan pulau, ratusan bahasa, suku, ras, golongan dan agama dalam ketatanegaraaannya berasaskan pada Pancasila, sehingga demokrasinya pun juga menganut demokrasi Pancasila, yang mana dalam sistem demokrasinya mengejawantakan nilai-nilai dari sila-sila yang ada pada Pancasila, sehingga menjadi tanggung jawab setiap anak bangsa yang berada dimanapun untuk menjaga dan meningkatkan nilai-nilai demokrasi ini. Oke, terima kasih sudah mengikuti video ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Begitulah tadi ulasan-ulasan dari para tokoh Malaysia yang menyebut tentang politik dan pemilu Indonesia, teman-teman. Di Indonesia bertarung hanya saat pemilu, habis itu sudah jadi kawan, sudah jadi berteman untuk memajukan Indonesia. Semoga video tadi menjadi informasi dan bermanfaat untuk teman-teman semua. Terima kasih yang sudah menonton dan sudah subscribe. Yang belum subscribe, silahkan subscribe biar bisa mengikuti video-video saya berikutnya. Oke, saya minta pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.